天安迪滚回厨房，但是不是安迪煮哦？你看安迪穿baju Melayu Kedah, baju Melayu ya? Baju kurung Baju kurung Kedah, nampak tak dia punya sleeve different. Ini baju pakaian Kedah, cantik ya tak？今天安迪来一个马来人的朋友的家，有志朋友的家，有的吃马来餐一流。然后安迪讲哦，我要看他煮一个菜，马来菜apa dah sayur ni？ Udang masak lemak cili api. Udang masak cili api 就是虾煮辣椒、米椒 ，OK， nanti ya kita cakap dulu bahagian ingredients. OK, mari. Cili merah dengan cili padi, 小辣椒、米椒, bawang putih, suan mi, serai. Serai 4. Ini ialah kunyit, huang jiang oh. Kunyit banyak ya, lebih kurang 3 sudu. Ini cili cabai ini berapa dah? Agak-agak. Orang Malaysia memang begitu, agak-agak. Malaysia 就是这样，apa pun agak-agak。OK， 大概有15条啦。如果你怕辣的话，你就不要放小辣椒，你就放红辣椒。其实这个多是好吃的，少颜色就没有那么漂亮。但是因为它用chili padi 米椒，所以它用15条这样大概啦2大匙这样。这个是蒜米，蒜米大概2大匙，也是拿来蒸的哈。马来人的菜他们很喜欢蒸的，suka tumbuk ya tak？ tumbuk baunya baru keluar ya tak? Enak sikit. Okey, nak masak apa? Okey, 然后他们这个有猪的菜很得意啊。cakap dah. 我跟你讲，你一煮马来菜哦，你的那个口水的分泌哦，哇，很厉害的。然后他煮这个sambal, bukan, masak lemak cili api. Kalau orang Cina dia tak biasa taruh kacang itu. Melayu suka. So kita tengoklah macam mana masak ya. Nanti kita pandai lah. Oh yes. Santan berapa ni? Santan lebih kurang ada 500 ml. 500 ml, 大概半 kilo OK， lagi apa udang， 大虾已经剥壳了的，他买现成的，大概2 kilo 这边lagi dah tak ada dah. Tengok senang aja ya. Semua je tumbuk. Yes. OK， jom start. Panaskan minyak setengah. 这个油大概半碗这样OK。ini power of hand. Tak panas. Panas lagi. Tak panas. Kita masuk apa dulu? Bawang putih. 蒜米，爆香蒜米 ，OK， 然后chili padi， 小辣椒、米椒，红青的大概15条，全部也是拿来蒸的哦，才香OK， kunyit ada begitu besar tak? Ada. Lebih kurang begitu. Ya? Kunyit banyak, tak apa. Warnanya cantik ya tak? Sedap. Lagi sedap. Kalau kurang-kurang lah ya tak apa. Agak-agak aja. Agak-agak. Okey, serai 4 batang. Kalau 5 batang pun boleh juga ya tak? Yes. Okey. Masuk aja. Oh, cepat ya. Panggil Melayu apa? Kacang buncis. Kacang buncis. Yes. Kalau orang Cina panggil apa tau? Kacang tete. Tete ukui mah. Tete ukui. Okey. Ukui tu. Okey. Masak. Masak sekejap ya. Bagi dia lembut sikit. Sudah 断青软一点。Biasanya orang sama adik dia orang akan letak santan dulu atau udang dulu. Tengok apa you masak. So kalau macam katakan you masak daging, letak daging dulu. Okey. Baru masukkan santan. Masuk santan. Sebab nanti daging tak lembut. tak cepat masak ya tak? Yes. 他们是看这个，你可以把那个虾换掉鸡肉。如果是说鸡肉的话，你就要先放才来放那个椰浆。如果是虾的话，虾因为比较容易熟，所以他们放椰浆先。OK。所以会很浓的味道哦，因为它是浓椰浆来的。biar dia sampai lembut ya. Yes. 放了下去椰浆，就让它煮到它软为止。Duduk. So kita tunggu lah ya. 安迪刚才讲漏了就是这个黄姜叶，很香的。煮rendang他们也是有放的，把它切成丝幼幼。如果没有的话就不放咯。刚才还在这一边好的时候，我们也是会放这个黄姜叶，没有放也无所谓，有就放啦要放多少？等一下给你看到也是agak-agak的agak-agak。OK， 然后它有2个方法，如果你勤力的话，好的时候你把它切幼幼一丝一丝像rendang鸡这样放。
如果有时候懒惰赶时间，反正你这个家里油啊，后面有种很多啊，他们不切了，他们这样整片丢下去煮，ya cumi baik. Belum lagi ya. Ini pun I pertama kali I tengok masak. Kalau Melayu I tak pandai. Oh. Dulu biasanya kakak yang masak, tapi dia masak di Indonesian style. Oh, faham. Tapi sekarang dia dah balik dah, I pun tak ada masak rendang dah. Banyak kerja. Tapi rendang susah lah. Kalau masak lemak cili api senang. Senang ya? Paling senang. You ada barang, masuk semua. Masuk je. Dan iyalah. Tapi kena tumbuk-tumbuk aje lah ya. Blender pun boleh. Yalah, kalau blender. nak. Iyalah. You can lah. Tapi Yalah. dia punya Baunya. bau dia lain. Dia tak sama. You rasa nak? So, I ada yang dah siap. Potong. Halus. Kita dulu yang halus saja. 你看哦，他们很习惯用很多，因为要去买很不方便，所以他们通常把它切幼幼，拿去放冷冻，可以收很久很久的。OK， masuk udang。现在下那个虾，1 kilo。哇，那高。因为很多朋友来吃啊。煮1 kilo。你们可以自己把它除湿啦。如果是家庭式的话，macam tak cukup ya kuah, cukup lah. Dia memang. Nanti dia akan udang tu dia keluar air. ya. Aunty 看到我好像不够汁，后来他讲等一下那个虾会出汁嘛，会出水嘛，所以对了，他讲的对。Nak tunggu lagi. Nak tunggu lagi, okey. Kalau tunggu lagi, ini ya. 所以印度人讲话这样，他们的 slang tunggu lagi, ya kan? Hari itu kan I buat satu video dekat waterfall sana. Sebab puasa kan, puasa you orang tak keluar pergi mana-mana, tak larat je tak. Habis I pergi tu waterfall langsung tak ada orang tau. I pergi pertama kali kan penuh orang, tak berapa ratus orang I pun tak tahu. Tapi biasanya banyak orang Melayu je tak. Kalau orang Cina dia tak suka camping-camping. Kalau Cina dia suka shopping aja. Habis hotel nak enjoy. Dia tak macam close dengan family. I cakap terus saja, I tak peduli. I kata, langsung tak ada orang Melayu. Habis orang ingat kan I racist Melayu. Nanti you tak boleh cakap begitu. Why you racist Melayu? Aduh, I malas nak explain. I nak cakap lagi kan nanti lagi panjang. Orang cakap nanti lagi je cakap banyak. I nak explain itu ialah biasa orang Melayu suka pergi piknik, main air sungai. Betul. Tapi I suka tau sebab dia boleh close dengan family. Tak macam Cina suka shopping, pergi makan, hotel, restoran, dia tak nak masak sendiri, tak senang je tak. Yes. Kepala sakit I. Kepala sakit dah. Tapi I tak explain lah. I malas nak explain lah. Tengoklah kalau I racist Melayu mana pakai baju Melayu ya tak? Yes. Tadi I masuk kan I ada panggil dekat luar tak. Assalamualaikum. Tak ada orang. Sebelah Melayu ya. Sebelah Melayu dia keluar. Salah orang. Assalamualaikum. Ada orang yang cakap kan kalau kita Cina tak boleh cakap Assalamualaikum. Kita bukan orang Islam. Tak apa je lah. Terpulang ah. Sebab kadang-kadang orang Melayu dia fikir macam Assalamualaikum. Dia maksud dia peace be upon you. Maksudnya macam doa bagi doa. So I tak tahulah kalau ada Melayu yang macam tak boleh cakap. I rasa itu doa untuk semua orang. Yelah, baik je tak, hati baik tak. Itulah I kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hello Jasmine dah balik dah. Baby. Tengoklah. Belum lagi. Garam? Nanti? Garam kejap lagi. Lajak. Bila dah masak udang tu baru masukkan garam. You orang pun biasa juga bila semua dah siap baru masuk garam. Kenapa? I buat macam tu. Tapi ada orang dia macam masuk garam dulu lepas baru tu. Sebab I rasa kalau macam you masukkan garam dulu, dia punya rasa macam air dah keluar and all this thing. Ada sikit-sikit mentah ya. Inilah pandai masak punya orang. Garam last saja taruh. Macam aunty juga. OK， 如果你觉得啦，你要汤汁多，不要紧的，不要放水，放椰浆啊，然后放多少你自己认为你要多少的汤汁哦，因为你等煮到过后了的时候，要熟的时候，你发现到汤汁不够你才加，如果够就不需要，不要放水，你放水的时候它会分掉那个，就是会解掉那个水和那个椰浆啊，所以现在它要好了的时候，它又再加了，觉得不够啊，你们自己。agak-agak kan. Agak-agak. 刚才盖了大概有20分钟啊，20分钟后好了啦。你看滚了啦，现在要放盐。OK， kita letak kunyit dulu. Daun kunyit, 黄姜叶。
啊，黄姜叶丝，它的那个香味很厉害的啊，这个黄姜叶的。Lepas tu garam. Agak-agak lah, teaspoon lebih kurang 2. Kalau you rasa tak confident, cubalah lagi ya dah. 如果你放大概啦，你试看，有一些人要很咸，一些人不要咸，你先放少少，你试了味道再来放啊。但是他们已经是老手，他们不是了，他们就是agak-agak用眼睛来看，用眼睛来量了。OK， tengoklah, pandai masak cuba. Cukup tak? Cukup. Cukup. Wah, cukup pedas juga. Kalau orang India dia suka taruh sini ya? Tak tahu. Ya, dia orang cuba suka taruh dekat sini. Dia kata dia punya rasa different dekat sini. I pun tak tahu lah. Nanti I nak cari orang India. Cari orang India masak. Dah. Kau tim. Macam mana? Wong Fei Hong, kau tim. Kalau Cina kan biasa dah habis dia kata kau tim. Kau tim. Tengok dia pandai cakap. Okey, siap. Boleh makan dah. Boleh makan dah. Jom. Oh, 这个是rendang， 这个是什么ayam masak merah. 哦，ayam masak merah。因为我少一张。哎呦，这个，哦，软了，北风吹到软。还有沙爹，沙爹等一下啦。挂沙爹。哦，一定要大葱。然后在马来西亚哦，吃大葱哦是生的啦。我们喜欢吃这种印度的红的，我们比较不喜欢吃黄的，因为黄的比较甜，红的比较呛，比较辣。哎，刚才拍的是这个，哎，没有拿豆角啊？是啊，你这个？你就会拿虾来揣一下。好吃，好吃哦。而且巴巴的。哎，没有辣啦，OK 啊。不会啦，很香啊。哎，你们等一下喝茶啊。再打来。对，好了。他很会泡茶啦。这个，这个软了，可是，它煮什么沙拉？那是根。你看它的颜色哦，比较黑黑，因为它这么炒那个椰丝。啊，对了，马来西亚的人会。哇，一定要这个。哎，印度人喜欢弄碎碎啊，捞饭吃的啊。我们这样子。对，要弄碎碎才好。弄碎好吃啊。要弄碎碎。哎，人蛋好吃还是？还有马萨梅拉，还没吃到。这人蛋都好吃。我现在吃人蛋，哦，人蛋都好吃哦。我喜欢吃牛肉啊。牛肉啊？人蛋。哎呦，我喜欢人蛋哦，哎呦，牛肉也喜欢啊。哎呦，以前我们吃啊，一直切手指，这。一定要配碟啊，洗掉它那个底啊。哇，东方的卡布奇诺。哪一个是羊肉？羊肉红色。哎呀，8岁就煮啊。这样我还比他好一点。3岁，还有3岁他就。哎，8岁几年级？2年级。吧。我这样还比我快啊！我3年级这样还煮饭。他是3岁他就讲什么啊？他就可以煮很多东西啊，哎呀，马上没了。哇，厉害哦。没有人教他了，好像。我还是喜欢吃，不懂是老了没有本事养。鸡肉。我喜欢鸡肉比较软，但是还是好吃的。鸡肉有些干柴柴的。所以鸡肉哦，会的人哦，他有包一层鸡皮哦。一定要。一定要。这个鸡肉啊，这个是鸡肉啊。对。这个很大嘞。全部大串的。说吃下去就饱了咯，什么都不用吃。干柴柴。它的一干，它的。不要干一点，烧到。烧到很干的。但是还是好吃的，因为马来西亚沙爹不会茶的。我看它放很多颜色，素个什么，红的。不懂。还有王姜，就是
好像讲叉烧。啊，我就以为好像叉烧样子。收工，叫我收工，你看他观点就，我忍不住要吃了。OK， 谢谢大家，谢谢大家的支持和留言。安迪还是忘记吃饭的时候忘记叫大家吃饭，每天要讲话的时候收工才记得哦，没有叫你吃饭，吃饭啦 ，OK，Thank you，terima kasih，terima kasih，terima kasih，semua jaga makan aja.